Cabang Haluan Negara. Jordan mengambil pendekatan positif membenarkan permit kerja kepada lebih 88,000 pelayaran Syria yang mendapatkan perlindungan di negara itu. Setakat ini, golongan pelayaran wanita telah ditawarkan pekerjaan di sektor perkilangan domestik bagi membantu ekonomi mereka. Menurut jawatankuasa PBB bagi hal ehwal pelayaran Filippo Grandi, Jordan telah menawarkan permit pekerjaan kepada pelayaran Syria sejak tahun lalu dan inisiatif itu juga badan dunia tersebut.